Terima kasih, Aunty. Polis. Boy, polis kat sini! Boy, polis kat sini! Boy, polis kat sini! Boy! Puan, macam mana Puan boleh kena scam? Suami saya meninggal beberapa tahun lepas. Jadi sukar untuk saya nak besarkan 2 anak dengan gaji saya tu. Jadi saya kadang-kadang cari e-voucher supermarket yang ada diskaun kad buy now sell now. Saya baca senarai dan ada satu yang saya nampak bagus sekali. Saya tahu 420 tu banyak juga. Tapi itu untuk barang dapur. Kalau dapat jimat, saya boleh bayar lain bil. Jadi saya beli voucher tu. Lepas tu apa jadi? Bila saya nak gunakan e-voucher tu kat supermarket, diorang kata dia palsu. Baru saya sedar saya dah kena scam. Selamat pagi. Pagi. Jennifer, Kartik. Jadi apa yang kita ada hari ini? Jumlah scam semakin meningkat di platform e-dagang Buy Now Sell Now. Ramai mangsa yang laporkan selepas buat bayaran untuk pembelian mereka, barang itu jadinya palsu atau tidak dihantar. Kemudian si penjual akan sekat mereka dan tidak dapat dihubungi. Ada apa-apa persamaan dalam report tu? Berdasarkan maklumat yang diberi mangsa, kami catatkan maklumat berikut. Nampak ni? Semua alamat email ada nama Abel dalamnya, seperti abel1010@promail.co, abel&kin9999@ffhhmail.co, abel&abetting@123femail.com.sgp. Kesemua mangsa diarahkan membuat pembayaran kedua akaun bank ini. Struktur ayat dan perkataan yang sama digunakan untuk semua pos jualan. Yang beza cuma barangan yang dijual dan harganya. Cuma copy and paste. Betul tu. Akhir sekali, alamat IP semuanya dari telefon bimbit. Macam kerja satu orang je. Tapi tak boleh tolak kemungkinan ada sindiket terlibat. Jennifer, siasat ke mana duit tu pergi? Semak betul-betul 2 akaun bank tu. Saya nak tahu semua tentangnya. Kartik, semak alamat email dan nama pengguna yang ada nama Abel dalamnya. Tengok kalau ia digunakan pada mana-mana platform e-dagang, forum dan di media sosial. Okey, jom. Dua-dua akaun bank itu akaun milik luar negara yang berdaftar dengan laman web perjudian online Win Superbig. Tak mungkin pengendali perjudian dalam talian yang terlibat dengan benda ini. Jumlah yang ditipu agak kecil berbanding keuntungan yang diperoleh si pengendali itu daripada pertaruhan saja. Dua-dua akaun bank ni macam tak membantu. Tapi ada juga akaun bank yang lain dari itu. Semalam, saya terjumpa satu kes penipuan di platform e-dagang yang lain. Modus operandi yang sama, alamat email yang serupa, perkataan yang sama digunakan untuk senarai penjual. Bezanya cuma si mangsa bayar ke akaun bank yang lain. Jennifer, akaun bank yang tak dikenali ini mungkin terkait dengan kes kita. Okey, hantar kat saya dan saya akan periksa. Terima kasih. Rupa-rupanya akaun bank tadi milik dia, Po Kang Hui. Akaun Encik Po dilihat ada kemasukan dan pengeluaran dengan jumlah yang akan sama. Jadi baki puratanya lebih kurang sama sejak beberapa tahun ini. Menarik. Keluar masuk wang semuanya mengikuti had laporan mandatory iaitu sebanyak $20,000. Jadi Encik Po sama ada seorang ahli sedikit atau keldai wang? Saya fikir keldai wang. Kedua-duanya tak mungkin dan mustahil sebab Encik Po meninggal dunia 2 tahun lepas.
Kalau Encik Po dah meninggal, siapa yang ada akses akaun bank dia? Isteri Encik Po, Puan Lee dan anaknya, Kin Po Chen Long, dua-duanya tinggal di alamat yang sama. Puan Lee ni seorang tukang pembersihan, tapi dia kerap ada ribuan dolar yang masuk dan keluar daripada akaun bank dia. Bukan jenayah, tapi mencurigakan. Anaknya, Ken Po Chen Long kini menganggur. Dia tak ada aktiviti akaun bank yang mencurigakan. Tapi di dalam database, kita dapati ini. Ada rekod menipu dan MO yang digunakan serupa dengan kes ini. Nampaknya pesalah yang berulang. Ken Po juga suspek utama dalam kes scam online yang lain. Saya bercakap dengan I.O. Noah yang in charge waktu tu. Ken Po disyaki melakukan skam e-dagang. Tapi masalahnya, kami tak dapat kaitkannya ke akaun bank dan alamat IP yang digunakan pelaku. Lepas tu apa jadi? Kita ingat boleh tangkap dia terang-terangan. Puan Lee, awak ada kunci? Kunci? Ya, Encik Polis. Saya dapatkan kunci untuk buka bilik tu sekarang. Boy, Mak kasih kunci bilik kau pada polis, okey? Boy, polis nak masuk bilik kau sekarang. Tapi bila kami dapat masuk biliknya, Ken dah format semula semuanya. Isi hard disknya dah dimusnahkan. Sebab tak ada bukti yang kukuh pada laptop atau peranti digital Ken, pertuduhan tak dapat diteruskan. Nampaknya Ken Po ni bijak dengan software dan hardware komputer. Kita sekarang sedang perhatikan rumahnya. Sama ada dia atau maknya tak dilihat keluar dari unit itu sejak pemerhatian bermula. Ken tak dilihat keluar daripada bilik tidurnya pun. Lagipun, Ken seakan-akan 24 jam di komputernya. Nampaknya susah sikit nak tangkap dia tanpa berikan dia peluang untuk musnahkan buktinya. Grup pemerhati ada laporkan kegiatan luar biasa. Ya, Ken selalu shopping dalam talian. Dalam sehari dia ada 2 penghantaran. Hai, pengantaran untuk Ken Po? Tinggalkan. Dan emaknya selalu suruh orang yang menghantar untuk letakkan barang di luar. Bila dah beredar, dia bawa masuk. Baiklah, Katik. Hubungi cawangan jenayah serius. Kita perlukan bantuan serbuan taktikal. Penting untuk dapat tawan Ken dengan pantas dan tegas. Jennifer, hubungi cawangan forensik jenayah teknologi. Kita perlukan mereka bersama ketika memberkas sekiranya Ken berjaya hapuskan bukti dan musnahkan isi hard disknya secara remote. Tapi Min Siang, bila kita cuba masuk melalui pintu pagar dan pintu depan yang terkunci, Ken akan musnahkan semua bukti yang penting. Awak betul. Dalam kes I.O. Noah, Puan Lee gunakan taktik penangguhan supaya Ken dapat masa yang cukup untuk musnahkan bukti. Tapi kita sudah belajar daripada kejadian itu. Kita akan memasang strategi kita sendiri. Katik, kami dah sedia di lokasi. Roger.
Hai, hantaran untuk Ken Po Chen Long? Aunty, alamat ni betul ke? Ya, betul. Tinggalkan kat pintu je. Aku ambil nanti. Aunty, tunggu. Kau nak apa? Maaf, Aunty. Boleh ambil gambar kat dalam nak tunjuk yang barang dah dihantar? Okey. Terima kasih Aunty. Polis. Boy, polis kat sini! Boy, polis kat sini! Boy, polis kat sini! Boy! Boy, polis kat sini! Boy, polis kat sini! Polis kat sini! Boy, polis kat sini! Boy, polis kat sini! Ambil alih tempat ni! Saya pegawai siasatan kanan Lim Min Siang dari Koman Anti Penipuan. Ken Po, awak diberkas kerana menipu. Tuan, Ini milik awak. Awak bekerja dengan siapa? tak ada. Saya sendiri aja. Operasi macam mana? Saya temui cara untuk tipu buy now sell now supaya berfikir yang saya gunakan handphone untuk akses, bukannya laptop. Bila ada orang siasat aktiviti pengguna saya, alamat IP akan beritahu yang ia dari peranti telefon. Bijak kan? Kenapa gunakan akaun bank milik luar negara yang terkait dengan pengendali perjudian online? Saya ada talian kredit peribadi dengan Win Superbig. Lebih mudah untuk saya berjudi bila semua wang terus ke sana untuk bayar kerugian. Okey, apa jadi kalau ada hasil menang? Saya tukar cash dan pindahkan ke akaun bank orang tua saya. Ibu awak terlibat dalam skim awak? Tak, ibu saya langsung tak terlibat. Awak sedar yang aktiviti awak ni boleh mengaitkan dia? Tak, saya tak sedar. Tapi dia betul tak ada kena-mengena langsung. Ken Po Chen Long disabitkan kesalahan menipu dan berjudi jarak jauh yang diharamkan. Dia dijatuhi hukuman penjara 60 bulan dan denda $17,000. Dalam kes yang baru anda saksikan, penyiasat mendapati seramai 396 mangsa telah ditipu wang yang dianggarkan bernilai $108,000. Menurut pendakwa raya, ini adalah salah satu kes penipuan e-dagang terbesar yang dilakukan oleh seorang individu di Singapura. Dari 2018 hingga 2020, polis menerima banyak laporan daripada mangsa yang telah ditipu semasa membuat pembelian dalam talian. Selepas pembayaran dibuat melalui pindahan bank, penjual akan memutuskan komunikasi dan tidak menghantar produk. Berkat ketekunan dan kepintaran penyiasat dari Koman Anti Penipuan, Ken Po telah diberkas dan didakwa. Polis memandang serius orang yang terlibat dalam skam dan pelaku akan diberi hukuman mengikut undang-undang. Sesiapa yang ada maklumat tentang skam boleh hubungi talian polis di 1-800-255-0000 atau hantarkan maklumat dalam talian di www.police.gov.sg/eyewitness. Semua maklumat akan dirahsiakan. Anda tahu tak, skam e-dagang meliputi apa saja jenis produk dari makanan ke barang elektronik. Pada 2022, $21.3 juta hilang akibat skam e-dagang. Penipu menyiarkan tawaran menarik tapi palsu pada platform dalam talian seperti Facebook, TikTok dan Carousel. Mangsa diminta buat bayaran pendahuluan dan kemudian dapati mereka tidak menerima barangan, sebaliknya ditipu. Hari ini, DSP Lim Min Siang dari Koman Anti Penipuan akan pecah lubang tentang skam e-dagang. Hai
Min Siang, terima kasih bersama kita Hai hari ini. Hazel, terima kasih menjemput saya hari ini. Sama-sama. Boleh beritahu sedikit tentang skam e-dagang? Apa dia sebenarnya? Skam e-dagang adalah pembelian dan penjualan produk yang dilakukan secara dalam talian. Penipuan berlaku bila pembeli masuk dalam talian dan membeli produk atau perkhidmatan. Selepas membayar wang, dia tak menerima produk atau perkhidmatan seperti yang telah dijanjikan. Apakah contoh terbaru yang berkaitan dengan skam e-dagang? Biasanya melibatkan produk bernilai tinggi seperti iPhone dan konsol permainan yang sangat popular. Tapi baru-baru ini terdapat peningkatan penipuan e-dagang yang melibatkan produk makanan segar seperti salmon dan daging lembu serta produk dan susu tepung bayi. Ini jujur ya, saya pernah tergoda untuk beli produk elektronik yang mahal dalam talian tapi saya dapat kawal diri. Ada tak tip-tip yang boleh kita ingat untuk elakkan diri kita daripada menjadi mangsa skam gini? Beberapa tip yang kita boleh ingat ialah mengenali tanda-tandanya. Beberapa tanda ni, pertama, jika harganya terlalu rendah, ia mungkin palsu. Tak ada sebab kenapa seseorang menjual kepada anda barang yang lebih murah daripada harga sebenar di pasaran. Kedua, penjual yang anda temui dalam talian memilih untuk alih perbualan keluar ke platform peribadi. Jadi ini adalah satu lagi cara yang dia cuba untuk elakkan pengesanan. Jadi mereka alihkannya keluar dari platform itu. Jika anda berbual dengan penipu, mereka tampak baik kan? Mereka akan bina hubungan baik dengan anda. Mereka akan buat awak percayakan mereka dan menjawab semua pertanyaan awak. Dan jika anda terpedaya, mereka akan kata, "Hey, buatlah pembayaran. Bayarlah deposit untuk produk yang awak inginkan." Dan satu lagi tanda yang berkaitan dengan pembayaran, mereka akan minta awak lakukan pembayaran atau pindahkan dana ke akaun bank atau PayNow atau Paylah, bukan melalui sistem pembayaran platform yang asal. Ini juga satu lagi cara untuk mengelakkan pengesanan. Cara lain yang perlu diberi perhatian ialah penjual enggan berjumpa secara peribadi. Satu lagi cara untuk lindungi diri anda dan biasakan diri dengan tanda-tanda adalah dengan menyemak ulasan penjual. Lihat sama ada ulasan itu bagus. Ini dapat memberi gambaran yang lebih baik tentang siapa yang anda hadapi sebelum anda serahkan wang hasil titik peluh anda. Banyak duit yang lesap kena skam, pernah dapat balik tak? Tak ada jawapan yang mudah tapi kami akan cadangkan atau nasihatkan mangsa scam supaya hubungi polis dengan segera. Jadi kami boleh mulakan proses penyiasatan secepat mungkin. Sebaik saja anda buat laporan itu. Dan apabila proses ini bermula, kami boleh bekerjasama dengan bank, institusi kewangan untuk mengesan dana dan cuba dapatkan semula wang yang sebanyak boleh untuk mangsa itulah. Tapi apapun, penting untuk kita sedar bahawa apabila wang itu dah diberikan, secara amnya untuk dapatkannya semula adalah susah. Terima kasih Min Siang atas perkongsian ini. Saya banyak belajar. Untuk bantuan seterusnya, hubungi talian anti penipuan Majlis Pencegahan Jenayah Kebangsaan atau lawati laman web Scam Alert. Bersama kita hapuskan skam. Kita telah tiba ke penghujung episod Jejak Jenayah kali ini. Ingatlah, sentiasa amalkan usaha yang wajar dan berawas semasa membuat pembelian dalam talian. Saya, ASP Muhammad Fadil Muhammad Hisom, sehingga di lain ketika, mainkanlah peranan anda dalam mencegah, mengekang dan mengesan jenayah.